Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, saya Cikgu Ruzwana, merupakan guru Pusat Sumber SMK Taman Selayang. Okey, hari ini saya nak terangkan tentang pengisian data NILAM. Okey, so seperti yang awak tahu, kita dah tak gunakan buku, kita menggunakan sistem dalam bentuk Google Form. So, buka Google dulu. So, awak type senang sahaja gg.gg/nilam sementas. Enter. Alright, so awak akan masuk borang rekod bacaan murid NILAM. Okey, ni gambar sini awak. Okey, so pilih kelas pelajar, pilih kelas masing-masing. Jangan tiba-tiba kelas 1KA awak pergi type 1A. So, kononlah saya anggap saya pelajar 5 mushtari. So, saya pilih 5 mushtari. Okey, masukkan nombor IC. Masukkan nombor IC masing-masing. Okey, tekan next. Namakan judul buku. Alright. So, kononlah judul buku ataupun tajuk bahan bacaan. Kalau ada yang buku novel, buku cerita boleh ambil. Komik semua boleh ambil. Okey. Tapi andai katalah kalau saya ambil, kita dah ada group channel kita sendiri. Okey, jom baca info and e-reading PSS Baitul Hikmah. Kononlah saya ambil tajuk Marvel Encyclopedia. So, saya buka buku cerita ni. So, tajuk dia adalah Marvel Encyclopedia. Okey, so tulis dekat sini. Marvel Pedia. Alright, tekan next. Tahun terbitan. Okey, buka tahun terbitan dia. Jadi tulis tak tahun terbitan dia? Okey, ada iaitu 2019. Okey, boleh nampak sini 2019. So, tulis dekat sini 2019 dan tekan next. Okey, kalau tak ada, awak tengok dalam tu tak ada tahun, tulis dia 0000 sebanyak 4 kali. Okey, kita tekan next. So, buku fiksyen. Ingat, buku fiksyen adalah buku cerita. Buku bukan fiksyen selain daripada buku bukan cerita. Okey. Bukan buku kononnya komik, majalah, surat khabar, itu adalah bukan buku. Bahan digital yang awak cari, contohnya YouTube. Ataupun awak baca laman web. Ataupun awak baca Beautiful Nara. Ataupun awak baca My News Hub. Okey. Facebook. Itu adalah bahan digital. Okey, kononlah saya pilih. Okey, buku yang kita baca ini adalah buku bukan fiksyen. So, kita klik pada buku bukan fiksyen sebab ensiklopedia adalah buku bukan fiksyen. Okey, nyatakan bilangan muka surat. So, buka dekat sini kita nampak bilangan muka surat dia sebanyak 450. Okey, type dekat sini 450 dan tekan next. Nama pengarang. Okey, so saya rasa kita dah tahu nama pengarang dia. Dia tulis kat sini adalah Stanley. So, masukkan dekat sini Stanley. Okey, tekan next. Okey, namakan nama penerbit. Okey, ingat, kalau tak ada nama penerbit, awak cari dekat buku ni, tak ada nama penerbit, awak letak terus dia nama pengarang dia. Maksudnya tulis juga untuk bahagian kolom ini, letak Stanley. Okey, tapi dalam buku ni, alright, so dalam buku ni, kita ada nama pengarang and dia punya publisher dia. Okey, publisher dia adalah DK Publishing. Okey, ni Okey, so saya type dekat sini DKPU Publishing. Okey, tekan next. Okey, nyatakan rumusan. So, ingat awak kena tengok buku, baca juga sekurang-kurangnya, jangan main ambil sahaja. So, okey. Saya dah baca. Alright. So,
So dia menerangkan yang perkara pertama adalah tentang the age of ultron. So okey, yang kedua dia terangkan tentang annihilation. So annihilation. Okey. Yang ketiga dia terangkan tentang civil war. Okey. Civil war. Okey. Yang keempat dia terangkan tentang Civil War 2 dengan dark region. Okey. Itu yang kelima adalah dark region. Alright, so tekan next. So saya buat rumusan dan saya juga bercerita ataupun buat penerangan kepada awak. Okey. So saya tekan next. So kalau saya pilih lain-lain, saya kena isi. Kalau ni saya tak pilih pun lain-lain, so kita tak payah isi. So tekan next. Okay, so bahasa yang digunakan kita tahu adalah bahasa Inggeris. Okay, masukkan email anda. So masukkan email awak. Okay, pastikan email awak adalah betul. Jangan salah. Selalunya saya dapat banyak email yang salah. Tolong cek dan betul-betul semak. Okey. So tekan submit. So kadang saya lupalah berapalah bacaan saya baca. So dekat sini awak boleh tengok bacaan awak. Boleh semak balik berapa bilangan bacaan awak. Okey, berapa bilangan bacaan awak? Tengoklah. So awak kena cari balik nama awak. Okay, macam ni Ros Alia Masara, dia dah baca 21 buah buku. So awak kena carilah berapa bilangan awak. Okay, itu sahaja. Alright, so sekarang ni saya nak terangkan tentang bagaimana nak catat menggunakan bahan digital. Okay, so saya gunakan YouTube kita. Okay, type balik gg.gg/nilam sementas. Okey. Masukkan lagi sekali. Okey, saya adalah kelas 5 mushtari. So saya tekan next. So saya masukkan IC saya. Okey, namakan judul. Alright. So kononlah saya tengok YouTube, okey, daripada sekolah kita sebentar rasmi, okey, iaitu tentang cara mudah belajar peribahasa bersama Cikgu Adha. So ini adalah tajuk dia. Awak klik tangan copy. So copy, klik kiri, paste. Tekan next. Nyatakan tahun terbitan. Okey, tengok tahun terbitan adalah 6 November 2020. Dia nak tahun, so tulis tahun saja 2020. Kalau tak ada tahun, tulis 0000. Tapi YouTube memang akan ada tahun. Jangan risau. So jenis bahan, kita guna bahan digital. Saya tekan next. Nyatakan alamat URL. Okey, macam mana nak dapat URL? Atau awak boleh klik dekat atas ataupun awak klik pada share. Copy, tekan klik copy. Alright, klik balik pada borang rekod bacaan awak. So tekan kiri dan paste. So tekan next. Nama pengarang atau penulis. So siapa dia punya YouTube ni? So sementara rasmi kan, awak copy je. Okay, copy, paste balik dekat sini. So sementara rasmi. So tekan next. Okey, namakan penerbit pun sama juga, sementas rasmi. Alright, so nyatakan rumusan atau sinopsis bagi bahan bacaan ini. Okey, so yang ni kita tahu Puan Adha menerangkan tentang
Fidalan. Okey. Simpulan bahasa. Peribahasa. Okey, tekan next. Okey, jeniskan aktiviti. Rumusan saya buat tadi. Alright. So, mungkinlah saya ambil lain-lain. Okey, saya klik lain-lain pula. So, saya tekan next. So, bila saya pilih lain-lain, so, saya kena isi lah dekat sini. Okey, kononlah saya buat penerangan secara video. Okey, saya tekan next. Okey, menggunakan bahasa Melayu, tekan next. Masukkan email anda untuk mendapatkan salinan laporan nilam ini. Okey, so masukkan email awak. Kononlah awak tak ada email, lupa, tak tahulah email apa, tak pastilah. So, tak payah masuk. Ini adalah untuk salinan laporan nilam awak sendiri, rekod bacaan awak. Rekod kami dah ada, memang dah ada dalam database, awak jangan risau. So, tekan submit. So, sama juga awak boleh tengok pada bacaan dia mesti bertambah. Okey, bacaan dia mesti bertambah. Okey, ataupun kononlah awak nak submit another, so masukkan balik. Okey, pilih lagi kelas. Okey, 5 mushtari, tekan next. So, masukkan 87. Okey, tekan next. Okey, kononlah awak nak cerita tentang komik ataupun majalah. Okey, kita masuk pada sini. Okey, kita masuk tentang okey, Pak International. Okey, ini adalah majalah. Okey, so saya buka majalah. Okey, so majalah ni tentang Pak International. Okey, review, Kim's review of Pak. Okey, okey, tekan next. Nyatakan tahun terbitan. Awak boleh semak tahun terbitan awak. Okey, tahun terbitan adalah tahun 2020. Kita boleh tengoklah. Tahun 20, Disember 2020. So, masuk balik. So, 2020. Kalau tak ada, tulis 000 So, dia adalah bukan buku. Okey, jenis bahan. So, awak nampak jurnal laporan majalah. So, dia adalah majalah. So, saya tekan next. Okey, nyatakan bilangan muka surat. So, awak boleh semak bilangan muka surat dia. Berapa bilangan muka surat dia? 94. So, type dekat sini 94. Next. Namakan pengarang atau penulis bagi bahan bacaan ini. So, buka. Awak boleh semak balik siapa penulis pengarang dia. Chief editor dia adalah Gert Redaction. Okey. So, masuk dekat sini. Okey, Gert Redaction. Itu tak bacaan dia. Gert Redaction. Okey. Tekan next. Namakan penerbit. Cek balik penerbit dia. Okey. Representative. Okey. Jimmy Vlog GmbH. Subscription printing. Okey ni, Wexner Production adalah Wexner Media GmbH. Okey. Wexner
GmbH. Okey. Tekan next. Nyatakan ni. Okey, so boleh tengok balik. Okey, dia terangkan tentang best meja timpak, menceritakan tempat untuk keluarga. Tempat terbaik untuk, okey, tekan next. So awak klik rumusan. Okey, kononlah awak nak buat catatan, nak pergi jalan-jalan kan, so awak buat catatan. Konon nak buat buat jadual data ke, okey, so awak buat catatan ataupun awak komen. Okey, awak boleh klik komen. Komen entahlah tak cantik lah, macam tu kan. So awak boleh. So tekan next. So kalau pilih lain kena isi, kalau tak ada tak perlu, tekan next. So dia adalah dalam bahasa Inggeris, tekan next. So masukkan email awak. So masuklah data. So kalau awak nak buat lagi, submit another respond. So saya harap dengan penerangan saya dapat membantu anda semua untuk mengisi data NILAM. Marilah kita bersama-sama beramai-ramai menyemarakkan lagi semangat membaca di kalangan warga sementas. Okey, terima kasih.